Kami tolonglah kami. Elok saja dekat, dekat kami tolonglah tolonglah. Bertenanglah dulu, Adnan. Awak nak saya tolong macam mana? Ha, ni kertas sains ni. Format dia pun saya tak tahu lagi. Hai, hey, jangan risau. Saya ni kan pakar sains. Subjek sains pada tahun-tahun yang lepas hanya diuji dengan satu kertas yang mengandungi bahagian A dan bahagian B. Kini, subjek sains akan diuji dengan dua kertas. Kertas satu dan kertas dua. Sungguh pun begitu, maka untuk kedua-dua kertas ini akan digabungkan dan kita hanya akan diberi satu grade saja. Apa bezanya kalau kita masih lagi diberi satu grade? Bezanya, bilangan soalan dah ditambah dan lebih banyak penekanan diberi kepada soalan-soalan kebat. Awak janganlah takutkan saya. Seriuslah, Denan. Kertas satu terdiri daripada 40 soalan objektif aneka pilihan dan kita digendaki menjawab kesemua soalan yang diberi. Setiap soalan diberi satu markah. Jadi jumlahnya 40 markah. Masa yang diperuntukkan hanya satu jam. Untuk kertas dua pula, kita akan diberi 8 soalan subjektif, respons terhad yang membawa sejumlah 40 markah. Kita kena menjawab kesemua soalan yang diberi dalam masa satu jam. Jumlah markah kertas satu dan kertas dua adalah sama. Betul tu Adenan. Jadi kedua-dua kertas ni sama pentingnya. Untuk kertas satu, soalannya terdiri daripada pelbagai topik dalam subjek sains dan awas, kita akan diuji dengan soalan-soalan kebat. Jadi, kita tak bolehlah nak agak soalannya akan keluar daripada topik mana ya? Ya, hampir semua topik akan ada soalannya. Dalam 40 soalan tu dah pasti cukup untuk menguji pengetahuan kita dalam setiap topik tu. Tapi, kalau awak nak panduan, topik-topik utama adalah seperti berikut. Proses hidup manusia proses hidup haiwan, proses hidup tumbuhan, sifat bahan, pengaratan, sistem suria, tenaga, cahaya, elektrik, haba, jirim, asid dan alkali, daya, mesin. Puyuh, oh, panjangnya. Tahu tak apa. Kalau awak belum sedih lagi, mulalah mulang kaji sekarang sebelum terlambat. Yelah tu. Jom tengok contoh soalan kebat kertas satu pokok yang ditunjukkan dalam rajah mempunyai satu ciri khas yang membolehkannya menyesuaikan diri dengan iklim. Antara berikut, tumbuhan yang manakah juga mempunyai ciri khas tersebut? Hmm, pokok getah ni. Ya, Adnan. Pokok getah menggugurkan daunnya apabila mengalami cuaca panas yang melampau. Oleh itu, jawapan yang tepat di sini ialah D, pokok bunga ketas, sebab pokok bunga ketas juga akan menggugurkan daunnya apabila mengalami cuaca panas. Antara berikut, yang manakah merupakan objek yang betul bagi susunan zarah berikut? A, jus oren, udara, blok kayu. B. Air paip Blok kayu Udara C. Udara Paku besi Susu D. Udara Air kelapa Paku besi Macam mana nak mula ya? Kita tentukan dahulu keadaan jirim bagi setiap susunan zarah yang diberi. Susunan zarah yang jauh antara satu sama lain ini tentulah menunjukkan gas. Yang padat dan teratur ini pepejal. Dan yang sederhana padat dan tidak teratur ini cecair. Lepas tu, kita kenal pasti keadaan jirim bagi setiap objek yang diberi. Daripada pilihan jawapan yang diberi, C jawapannya. Di mana udara ialah gas. Paku besi ialah pepejal dan susu ialah cecair. Hmm, tak susah sangat kan? Baguslah kalau awak yakin. Tapi jangan leka. Cuba soalan ni. Okay. Raja menunjukkan satu eksperimen untuk menyukat masa. Apakah prinsip utama yang diaplikasikan? A. Pergerakan yang berulang alik. B peristiwa yang berulang secara seragam C. Peristiwa yang berlangsung secara perlahan D. Pergerakan yang berubah secara beransur-ansur hmm. C. Ayunan bandul memanglah perlahan Tapi pilihan jawapan ini tidak menepati gendak soalan Kenapa ya? Soalan dah nyatakan eksperimen ini adalah untuk menyukat masa. Jadi, kita perlukan sesuatu peristiwa yang berulang. Tik tok, tik tok. Antara dua pilihan jawapan ni. Hmm. Tentulah jawapannya B. Peristiwa yang berulang secara seragam. Jika peristiwa yang berulang itu tidak seragam, tak dapatlah kita menggunakan peristiwa tersebut untuk meningkat masa. Jom kita lihat contoh yang berikutnya. Raja berikut menunjukkan seketul ais yang dijatuhkan ke dalam segelas air. Yang manakah menunjukkan arah daya geseran? Hmm. A. Salahlah, Adnan. Geseran ialah daya yang menentang pergerakan objek pada dua permukaan yang bersentuhan. Arah A ini arah pergerakan objek. Arah yang menentang pergerakan objek ialah C. Oh, macam tu? Kita gunakan pengertian daya geseran untuk mendapatkan jawapan. Iyalah, Nan. Takkan kena main teka je. aje. cita setinggi bintang, Teruskanlah usaha. cita setinggi bintang, Teruskanlah usaha. Oh, buat apa tu, Aden? Hmm, membuat persediaan untuk menjawab soalan berikut ini. Dah. Jom tengok soalannya. Rajah berikut menunjukkan satu penyiasatan. Bagaimanakah caranya untuk memuatkan bayang-bayang itu ke dalam bingkai skrin? A. Besarkan skrin. B. Kurangkan kecerahan mentol. C. Dekatkan kadbod ke arah skrin. D. Dekatkan kadbod ke arah lampu suluh kita tak boleh nak besarkan skrin. Dan saya pasti kalau kita kurangkan kecerahan mentol ni pun, saiz bayang-bayang tak akan berubah. Antara dua pilihan jawapan ni. Hmm. Semakin dekat kabut dengan skrin, saiz bayang-bayang semakin kecil. Maka jawapannya C. Dekatkan kabut ke arah skrin. Hmm. Daripada soalan-soalan tadi, soalan kebat ni selalunya berkaitan dengan eksperimen kan Kamil? Tak semestinya, Dinan. Cuba tengok soalan ini. Raja menunjukkan peta negeri Sabah. Ha, negeri tempat asal saya. Encik Johan sedang memandu bot dari Pulau Sipadan ke Sempona pada waktu malam. Buruk manakah yang boleh membantu Encik Johan menunjukkan arah yang betul? sempurna letaknya ke arah utara pulau sipadan jadi kita perlu merujuk kepada buruj yang menunjukkan arah utara bagus adenan burujnya ialah b buruj biduk yang berbentuk senduk dua bintang di hujungnya menunjukkan arah utara soalan tadi betul-betul menguji kita sama ada kita boleh menggunakan pengetahuan sains kita dalam menyelesaikan masalah kan Itulah soalan kebal. Saya ada satu lagi contoh. Dalam satu eksperimen, tiga bahan yang berlainan telah dimasukkan ke dalam tiga buah bika yang setiap satu mengandungi 200 ml air pada mulanya. Selepas bahan-bahan tersebut dikeluarkan daripada bika, isi padu air dalam setiap bika dicatatkan. Antara berikut, yang manakah mewakili bahan X, Y dan Z. Macam mana nak mula ya? kadar serapan setiap bahan dapat diukur dengan mencari perbezaan antara isi padu awal dengan isi padu akhir air. Kadar serapan bagi bahan X ialah 25 ml. Bahan Y 80 ml. Manakala bahan Z sifar. Jadi bahan Y paling banyak menyerap air. Diikuti bahan X manakala bahan Z pula tidak menyerap air. Jawapannya B kain tuala lah yang paling banyak menyerap air diikuti kertas tisu. Pet plastik tidak menyerap air. Uh, itu baru soalan kertas satu. Kertas dua mesti banyak soalan hebat, kan? Mestilah. Jom kita buat analisisnya. kertas 2 sains terdiri daripada 8 soalan subjektif. Soalan adalah berbentuk respons terhad yang memerlukan kita menulis jawapan yang pendek dan tepat. Soalan ini diambil daripada pelbagai topik dan biasanya digabungkan dengan kemahiran proses sains seperti mengenal pasti pemboleh ubah, membuat inference, pemerhatian, ramalan dan sebagainya. Kertas ini membawa sejumlah 40 markah dan kita hanya ada satu jam untuk menjawab. Apa yang awak maksudkan dengan topik yang digabungkan dengan kemahiran proses sains tadi? Ha, kalau nak tahu, lihat soalan ini. Hasnida menjalankan satu penyiasatan tentang hubungan bilangan anak benih dengan purata ketinggian pokok. Sebanyak tiga biji anak benih ditanam dalam pasu A. 5 biji anak benih ditanam dalam pasu B dan 7 biji anak benih dalam pasu C. Ketiga-tiga pasu diletakkan di luar makmal dan diberi jumlah air yang sama setiap hari. Anak benih dibiarkan selama 2 minggu. Ukuran perata tinggi anak pokok diambil selepas 2 minggu. Keputusan piasatan ditunjukkan dalam jadual berikut. Pasu A, perata ketinggian anak pokok 15 cm. Pasu B, 10 cm pasu C 5 cm. A1. Nyatakan apa yang diperhatikan ataupun boleh ubah bergerak balas dalam penyiasatan ini. Dan 2. Nyatakan apa yang ditetapkan atau boleh ubah dimalakan dalam penyiasatan ini. Dua markah. Jadi, satu markah untuk setiap jawapan lain. Ya? Betul, Adnan. Pemboleh ubah bergerak balas atau apa yang diperhatikan merupakan hasil atau keputusan yang diperoleh dalam sesuatu eksperimen. Dalam penyiasatan ini, hasil atau keputusan yang kita dapat ialah purata ketinggian anak pokok. Pemboleh ubah yang dimalarkan ialah perkara yang perlu dikekalkan dalam penyiasatan ini. Dalam penyiasatan ini, jenis tanah, jenis anak benih, jenis pasu, jumlah air yang diberi dan tempat pasu diletakkan ialah pemboleh ubah yang dimalarkan. Ini kerana setiap faktor tersebut mestilah disamakan untuk ketiga-tiga pasu A, B dan C agar hasil penyiasatan tidak terganggu. Kita hanya perlu memberi satu sahaja pemboleh ubah yang dimalarkan sebagai jawapan kerana markahnya hanya satu saya rasa saya perlu tingkatkan kemahiran saya untuk mengenal pasti pemboleh ubah. Kalau awak boleh lakukan itu, awak bolehlah ada peluang mengubah grade awak menjadi lebih baik. Saya yakin saya boleh. tadi awak wak cik tengok je dan baca kat ulang kaji geng UPS Arawak tu. Ha, tadi kita dah kenal pasti pemilik ubah. Sekarang kita teliti pula bentuk soalan yang lain. Eh. Soalan berikutnya ni, ada kaitan ke dengan kad ulang kaji geng UPS Arawak tu? Ada. Jom kita tengok. Raja di bawah menunjukkan bilangan penyu kara yang mendarat untuk bertelur di pulau perhentian dari tahun 2010 hingga 2015. Nyatakan dua inference tentang bilangan penyu dari tahun 2010 hingga 2015. Dua markah. Oh, satu markah untuk setiap inference lah ya? Betul, Adnan. Kita boleh perhatikan bahawa bilangan penyu berkurang dari tahun 2010 hingga 2011 dan bertambah dari tahun 2011 hingga 2015. Kenapa ya? Ha, itulah inference-nya. Inference ialah sebab atau alasan yang digunakan untuk menyokong atau menerangkan pemahaman kita. Untuk pemahaman pertama, bilangan penyu berkurang mungkin disebabkan oleh ancaman kepupusan, pencemaran laut, pembuangan plastik ke dalam laut, pencerobohan kawasan penyu bertelur selo penyu dikutuk secara haram atau penggunaan pukat tunda. Wow, banyaknya sebab. Jangan risau, disebabkan makan yang diberi hanya satu untuk setiap inference, kita tulislah satu inference saja sebagai jawapan kita. Untuk pemerhatian kedua, bilangan penyu bertambah mungkin disebabkan keberkesanan langkah pemuliharaan, penguatkuasaan undang-undang, penubuhan pusat pemuliharaan penyu dan pengharaman pukat tunda. Seperti tadi juga, kita hanya perlu tuliskan satu inference untuk satu markah. Berikutnya, B. Ramalkan bilangan penyukara pada tahun 2016. Dari graf, saya rasa bilangan penyu akan naik lagi lah. Betul. Berapa peningkatannya? Macam manalah saya nak tahu. Kita tengok beza setiap tahun sebelumnya. Peningkatannya 4, lima, enam dan tujuh ekor. Oh, kita bolehlah ramalkan bahawa peningkatan berikutnya adalah sebanyak lapan ekor. Ya, jadi 35 ekor pada tahun 2015 tambah lapan ekor. 43 ekor. Apakah kesimpulan yang boleh dibuat berdasarkan maklumat yang diberi? Kesimpulannya, bilangan penyukara berkurang sehingga tahun 2011 dan meningkat kemudiannya. Itu saja. Kita tak perlu berikan sebabnya, kan? Betul, Tuan Adnan. Kesimpulan merupakan rumusan keseluruhan berdasarkan hasil sesuatu eksperimen atau penyiasatan. Biasanya, kita akan nyatakan pola berdasarkan pemerhatian kita. Jangan sesekali anda sertakan sebabnya sekali. Sebab kalau dah masukkan sebabnya, pernyataan itu dah jadi inference, bukan lagi kesimpulan. Huh, nampaknya banyak lagi kelemahan saya. Kalau awak berusaha mulai sekarang, sempat lagi tau. Alangkah baiknya kalau ada soalan ramalan yang tepat. Jangan haraplah, Denan. Tapi soalan berikutnya ni berkenaan dengan ramalan. Jom kita lihat satu lagi contoh soalan kertas dua. Raja menunjukkan sebuah tin logam dan dua batang sudu keluli Ame memegang hujung sudu dan membuka penutup tin dengan menggunakan sudu besar. Kemudian, dia menutup semula tin tersebut dan membuka tin tersebut menggunakan sudu kecil. Satu, prinsip meser ringkas apakah yang digunakan dalam aktiviti tersebut? Jawapannya, tuas. Kedua, setelah membuka tin, menggunakan kedua-dua batang sudu itu Amir mendapati bahawa tin tersebut lebih mudah dibuka dengan menggunakan sudu besar. Berikan inference anda. Hmm. Huh. Ingat tak, inference ialah sebab atau alasan yang digunakan untuk menyokong atau menerangkan pemerhatian kita. Soalan dah beri pemerhatiannya iaitu Amir mendapati bahawa tin tersebut lebih mudah dibuka dengan menggunakan sudu besar. Jadi, kita berilah sebabnya. Tin tersebut lebih mudah dibuka dengan menggunakan sudut besar kerana semakin jauh kedudukan daya dari fulcrum, semakin mudah untuk mengangkat beban. Raja menunjukkan belon yang diikat pada muncung sebiji botol. Satu, ramalkan saiz belon itu jika botol kaca dimasukkan ke dalam bika yang berisi air panas udara dalam botol akan mengembang dan menyebabkan balon semakin besar. Hati-hati Adnan. Untuk soalan ramalan, awak hanya perlu berikan ramalan awak tentang keputusan yang bakal diperoleh. Awak tidak perlu memberi sebab atau alasannya. Jawapan yang dikehendaki ringkas saja. Semakin besar. 2. Ramalkan saiz balon itu jika botol kaca dimasukkan ke dalam bika yang berisi ais, udara dalam botol akan mengecut menyebabkan balon itu semakin kecil. Hmm, faham, faham. Soalan kita kenalah tepat dengan kehendak soalan. Betul, Zorinan. Lepas ni kalau saya ada apa-apa pertanyaan, saya akan bawa awak ulang kaji bersama saya. Boleh. Sebab... Ada, geng. Senang, Senang belajar. Belanja. Awak tahu tak, Adnan? Awak boleh menggunakan kad imbas ni dengan ibu bapa awak. Hah? Tulislah soalan kuis di depan kad dan jawapannya di belakang kad. Lepas tu awak minta lah ibu bapa awak untuk memilih kad imbas ni secara awak untuk dijawab. Ha, bagus idea tu. Dengan cara tu ibu bapa kita dapatlah tahu kemajuan kita. Sudah tentulah. Senanglah kita nak minta ganjaran kalau kita dah menunjukkan kemajuan. Ha, betul tu.